Lebih 1,000 bakal jemaah haji Malaysia yang menerima tawaran mengerjakan ibadah itu bagi musim 2022 terpaksa menolak panggilan disebabkan pelbagai faktor termasuklah masalah kesihatan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Idris Ahmad berkata, surat tawaran bagi kumpulan kedua sudah dikeluarkan oleh Lembaga Tabung Haji TH sedang menunggu jawapan daripada bakal jemaah yang terpilih. Yang ditolak. Yang kita telah buat panggilan kedua. Panggilan kedua. Kita beri masa panggilan kedua. Panggilan kedua kalau ada masa lagi yang tolak sebagi, kita panggil pula panggilan ketiga. Jadi tolak kebetulan kesihatan atau kunjungan? Kadang-kadang faktor dia tak nak pergi, faktor kesihatan. Ada juga faktor-faktor sendiri. Beliau berkata demikian ketika ditemui media pada majlis perasmian program Rehlal Til Jannah Siri 1 2022 di perkampungan Darul Barakah di Marang. Kuota haji Malaysia bagi musim 2022 adalah 14,306 iaitu 45% daripada kuota tahunan yang biasa diterima dan peratusan sama terpakai kepada semua negara. Sementara itu, Idris meminta bakal jemaah haji Malaysia agar akur dengan beberapa syarat kesihatan yang ditetapkan Kerajaan Arab Saudi dan mereka yang gagal melepasi saringan kesihatan perlu berlapang dada. Katanya Malaysia tidak pernah meletakkan sebarang syarat untuk bakal jemaah negara ke Tanah Suci. Kita tidak kenal beberapa syarat pun. Kesihatan, BMI, sirih tak sirih. Mungkin kita kena meraihkanlah kerana pandangan-pandangan mereka di segi sudut apa daripada kesihatan mereka sana. Tambahnya mereka pun juga nak mengelak daripada masalah apa COVID ni. Yang keduanya kerana cuaca sana mungkin agak panas. Mungkin jangka agak panas. Cuaca di sana mungkin mencecah sampai hampir dekat 50 darjah. Mungkin faktor-faktor ni kita kena meraihkanlah kerana itu adalah pandangan daripada mereka. Bukan itu syarat daripada tabung haji.